rijai meratani. Ayo rijai meratani. Hello lo. Lazim ada dihatahin asal mati kita. Lazim. Masawi lazim. Ah ada guti itning guti. Oh, iya. Ada. Badeng kelas ada alin puk ada. Puk ada. Eh. Kelas ati kam itning guti kelas isawi. Hada wahid guti kam bed isnen bed. Sukar wahid pinjan, halep wahid pinjan, poking powder talata. Milih suaya. Sesmuk kurkum suaya asal hada. Badan kalas. Badan halas ati mai dapi. Mai dapi. Malu mai dapi. Hey. Aywa halas. Hada mai dapi wahid kop hada. Ati ni. Hada. Wahid kop hada. Haduti hada kop mai. Hada. Hada. Aywa hada. Hada. Aywa hada. Hada. Kulu hada wahid wahid. Aywa wahid guti hada. Baden isnen kata. Isnen kata hada. Hey. Baden jet. Aywa jet. Baden dan hening tisawi. Usus mu hada ati kamir. Kamir bread. Kamir. Sabi kura-kura awal. Kura-kura awal. Hada mapi akil ana hada tahin Indonesia lah. Desh. Bas ana akil is. Mapi akil hada tahin kulium. Hey. Bas it Ramadan it. Bas sabi petayer mapi petayer. Hada sawi hada mintahin kuliom min hada min bilat Abu Dhabi Saudi la Indonesia. Ati kata hada. Ain terijai meratani. Ayo rejak meratani. Asal lazim hada hati-hatahin asal mapi kida. Lazim. Masawi lazim. Badan kelas hada huti hina khar. Hati hada. Kita iji badan halas ladul di om Jum'at. Isu ada ti? Sim. Mm-hmm.
sim-sim. Pasada sim-sim. Matikan. Ada hoti bed badin sim-sim fork. Badin har. Ada pok. Ada helok. Shufiati mungkin asan sura-sura iji bunusa. Amazing. Yummy.